Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pada tugasan video kali ini kami ingin membentangkan tentang Al-Quran dan kisah Nabi Ulul Azmi. ya betul. Dan kami dari tugasan ini dari subjek Asas kemahiran tilawah. ya. Dan saya bernama Muhammad Al-Fansaidin. Nama saya ialah Muhammad Sazwan bin Jun. Nama saya Ahmad Yusuf Nabil bin Abdul Hamid. Saksikan kami insya-Allah. Jom. Al-Quran merupakan kitab suci umat Islam dan panduan utama dalam kehidupan seorang Muslim. Ia bukan sekadar bacaan dalam ibadah, tapi petunjuk hidup yang membimbing manusia ke arah kebenaran. Al-Quran bermaksud bacaan dan merupakan kalam Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril. Ia diturunkan secara berperingkat selama 23 tahun dan panduan kepada seluruh umat manusia. Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab yang tinggi dan indah bahasanya, sempurna serta kebenaran ajaran menjadikan Al-Quran sebagai mukjizat terbesar dalam Islam yang tidak dapat ditandingi sehingga hari ini. Dalam kehidupan seharian, Al-Quran berperanan sebagai panduan akidah, ibadah dan juga akhlak. Ia juga menjadi sumber utama hukum dan syariat Islam serta petunjuk yang kekal relevan untuk manusia sehingga hari kiamat. Selain itu, Al-Quran turut menceritakan kisah para nabi serta pengajaran dan teladan kepada umat Islam. Antara kisah yang sering disebutkan ialah kisah Nabi Ulul Azmi, iaitu para nabi yang diuji dengan ujian yang sangat berat namun tetap teguh dan sabar dalam menyampaikan dakwah Allah Subhanahu wa taala. Untuk bahagian saya akan menerangkan tentang Ulul Azmi, iaitu 5 orang rasul yang diberikan gelaran khas kerana keteguhan iman dan kesabaran mereka. Ulul Azmi merupakan gelaran yang diberikan kepada 5 orang rasul pilihan, iaitu Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam serta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka merupakan rasul yang memiliki tahap kesabaran, keteguhan iman, kekuatan jiwa dan kecekalan yang luar biasa dalam menyampaikan dakwah. Mereka berhadapan dengan ujian yang sangat berat, tetapi tetap berpegang kepada tauhid dan tidak pernah berputus asa dalam menegakkan agama. Nabi Nuh AS merupakan antara rasul terawal yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membimbing manusia ke jalan tauhid. Baginda menyuruh kaumnya supaya menyembah Allah yang Maha Esa dan meninggalkan penyembahan berhala yang telah berakar umum dalam kehidupan mereka. Doa Nabi Nuh bukan sahaja singkat, namun berlangsung selama ratusan tahun dengan penuh kesabaran, lemah lembut dan hikmah. Namun kebanyakan kaumnya menolak, malah mengejek dan mempersendakan baginda. Walaupun berhadapan dengan penentangan yang hebat, namun Nabi Nuh AS tidak pernah berputus asa. Baginda terus berdakwah siang dan malam secara terang-terangan atau secara tersembunyi dengan harapan kaumnya akan mendapat hidayah. Namun apabila keingkaran mereka semakin lampau, Allah memerintahkan Nabi Nuh AS membina sebuah kapal besar sebagai persediaan menghadapi azab banjir. Perintah ini kelihatan pelik pada pandangan manusia, namun Nabi Nuh tetap taat tanpa ragu. Apabila banjir besar melanda Nabi Nuh bersama orang-orang beriman serta pasangan haiwan diselamatkan di dalam kapal, mereka yang ingkar termasuk anak Nabi Nuh AS sendiri tidak beriman telah ditenggelamkan. Peristiwa ini memberi peringatan kepada semua umat manusia. Isi Allah bergantung pada iman dan ketaatan, bukan kedudukan, hubungan atau kekeluargaan. Kisah Nabi Nuh mengajar kita agar tidak memandang ringan tentang dakwah dan nasihat kebenaran. Dalam kehidupan hari ini, kita juga sering diuji dengan sikap manusia yang menolak keteguran dan kebaikan. Maka, jadilah kita seperti Nabi Nuh AS yang sabar dan istiqamah, terus melakukan kebaikan walaupun tidak dihargai. Yakinlah bahawa pertolongan Allah pasti datang pada hamba-Nya yang taat. Nabi Ibrahim AS merupakan seorang Nabi yang terkenal dengan keteguhan iman dan keberanian mempertahankan kebenaran. Baginda hidup dalam masyarakat yang menyembah berhala, malah ayahnya sendiri adalah pembuat patung berhala. Sejak muda Nabi Ibrahim telah menggunakan akal dan hati untuk mencari kebenaran, sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah dan mengangkat baginda sebagai seorang rasul untuk menyuruh manusia kepada tauhid Allah Subhanahu wa taala.
Dalam usaha dakwahnya, Nabi Ibrahim alaihissalam menegur kaumnya dengan penuh hikmah. Baginda menghancurkan berhala-berhala sebagai bukti bahawa ia tidak mampu memberikan manfaat atau mudarat. Namun, tindakan itu yang menyebabkan baginda dihukum dengan dibakar hidup-hidup dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Hal itu menjadi sejuk dan menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihissalam. Peristiwa ini menunjukkan bahawa pertolongan Allah pasti bersama dengan orang-orang yang beriman dan bertakwa kepadanya. Ujian Nabi Ibrahim tidak terhenti di situ sahaja. Baginda diuji dengan perintah Allah untuk meninggalkan isterinya Siti Hajar dan anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Di padang pasiran tandus, walaupun berat, Nabi Ibrahim tetap taat. Hasil ketaatan itu Allah Subhanahu wa taala mengurniakan air Zam-Zam sebagai sumber kehidupan. Kemudian baginda diuji lagi dengan perintah menyembelih anaknya sendiri dengan penuh keikhlasan dan ketaatan. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail akur kepada perintah Allah. Lalu Allah menggantikan Nabi Ismail dengan seekor kuda. Sebagai pengajaran kisah Nabi Ibrahim alaihissalam mengajarkan kita erti pengorbanan, ketaatan dan tawakal dalam kehidupan. Itu juga diuji dengan perkara yang sukar difahami dan berat untuk dilaksanakan. Namun, apabila kita mendahulukan perintah Allah melebihi kehendak diri, maka Allah akan menggantikan ujian itu dengan ganjaran yang lebih baik. Semoga kita mencontohi keteguhan iman Nabi Ibrahim alaihissalam dan sentiasa taat kepada Allah dalam setiap keadaan. InsyaAllah. Nabi Musa diperintahkan berdakwah kepada Raja Fir'aun dan membebaskan Bani Israel dari penghambaan. Pada mulanya, Raja Fir'aun ini memerintahkan semua untuk membunuh semua anak-anak lelaki kerana takut kuasanya akan hilang. Namun, Allah menggerakkan hati ibu Nabi Musa untuk menghanyutkan Nabi Musa sehinggalah bakul itu hanyut dan ditemui oleh istri Fir'aun. Dan dijadikanlah Nabi Musa ini anak angkat Fir'aun. Dakwah Nabi Musa ini sangat ditentang keras oleh Raja Fir'aun. Ditambah lagi, Nabi Musa ini mempunyai kurang fasih dalam bercakap. Maka ditemanlah dia oleh Nabi Harun dalam menyampaikan dakwanya. Nabi Musa juga selalu sabar dengan perangai Bani Israel ini yang selalu berkhianat dan ingkar serta berdolah dalik. Seperti peristiwa di mana Nabi Musa ini bersama Bani Israel dikepung di tepi Laut Merah, di mana orang-orang yang mengikuti Nabi Musa ini mula menyalahkan Nabi Musa. Tapi Nabi Musa berkata, seperti dalam firman Allah dalam surah Asy-Syu'ara, "Falamma tara'al jam'a qala ashabu Musa inna lamudrakun. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." Yang bermaksud, setelah kedua-dua kumpulan ini nampak satu sama lain, berkatalah orang Nabi Musa, sesungguhnya kita akan ditawan. Namun Nabi Musa menjawab, tidak, jangan berpikir sebegitu. Akan berlaku yang demikian. Sesungguhnya aku sentiasa disertai oleh Tuhanku dengan pemeliharaan dan pertolongannya. Ia akan menunjuk jalan kepadaku. Maka Nabi Musa pun diwahyukan untuk memukul lautan itu. Auhayna ila Musa ribba'asa kal bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kapodil azim. Yang bermaksud, lalu kami wahyukan kepada Nabi Musa, pukullah laut itu dengan tongkatmu. Setelah dipukul, maka terbelahlah laut itu kepada beberapa bagian, lalu menjadilah air tiap-tiap bagian itu terbelah dan terangkat seperti gunung yang besar. Maka menyeberanglah Nabi Musa dengan orang-orang Nabi Musa ini. Semasa mereka menyeberang, orang-orang dan Raja Fir'aun ini mengejar mereka, namun tidak sempat sampai ke tujuan. Laut itu sudah kembali ke asalnya. Maka Fir'aun dan raja-raja Fir'aun dan orang-orangnya pun tenggelam di tengah lautan. InsyaAllah itu saja kisah untuk Nabi Musa. Kita terus ke kisah yang lain. Oke, seterusnya kisah Nabi Isa. Nabi Isa ini adalah ulul azmi yang keempat. Nabi Isa telah dilantik menjadi nabi pada umur 30 tahun dan berdakwah kepada Bani Israel, di mana Bani Israel ini mempunyai sifat yang sangat degil, materialistik, dan suka mengubah hukum mengikut nafsu mereka sendiri. Nabi Isa telah memperlihatkan mukjizatnya, yaitu seperti menghidupkan orang mati dan menyembuhkan penyakit kusta. Namun Bani Israel ini menganggap mukjizat sebagai ancaman bagi politik dan agama mereka. Nabi Isa juga pernah dikhianati oleh
pengikutnya, di mana Yudas Iskariot ini telah mendedahkan tempat persembunyian Nabi Isa kepada tentara Rom demi harta benda. Dan namun Nabi Isa tetap tabah dan menyampaikan dakwanya kepada Bani Israel. Dan yang paling berat adalah Nabi Isa ini ingin dibunuh oleh pengikutnya sendiri, ingin dibunuh dan disalib oleh pengikutnya sendiri, seperti dalam surah An-Nisa ayat 157, wa qawlihim inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi syakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'adh-dhon wa ma qataluhu yaqina, yang bermaksud dan juga disebutkan dakwaan mereka dengan mengatakan sesungguhnya kami telah membunuh Al-Masih Isa ibn Maryam Rasulullah, padahal mereka tidak membunuhnya dan tidak memalangnya di kayu palang salib, tetapi diserupakan bagi mereka orang yang dibunuh itu seperti Nabi Isa. Dan sesungguhnya orang-orang yang telah berselisih faham mengenai Nabi Isa, sebenarnya mereka dalam keadaan syak, ragu-ragu tentang menentukan pembunuhannya. Tiada sesuatu pengetahuan pun bagi mereka mengenai selain daripada mengikut sangkaan semata-mata, dan mereka tidak yakin membunuhnya. Insyaallah itu cerita Nabi Isa. Dan yang terakhir yaitu kisah Nabi Muhammad SAW, di mana Nabi Muhammad telah dilantik menjadi Rasul pada umur 40 tahun di Gua Hira. Yang Nabi Muhammad telah menerima wahyu pertama melalui malaikat Jibril. Dakwah Nabi Muhammad ini telah ditentang keras oleh kaumnya sendiri, kaum Quraisy dan pancingnya Abu Lahab, di mana Nabi Muhammad dan Bani Hashim ini pernah dipulaukan selama 3 tahun, dipulaukan dari segi politik, ekonomi dan sosial, di mana Nabi Muhammad dan kaum Hashimi terpaksa memakan kulit kayu dan daun karena kelaparan. Nabi Muhammad juga telah mengalami kehilangan orang tersayang sejak kecil lagi, di mana Nabi Muhammad tidak sempat melihat ayahnya karena ayahnya telah meninggal sebelum dia dilahirkan. Dan pada usia 6 tahun pula dia telah ditinggalkan oleh ibunya Siti Aminah. Dan ada disebut 1 tahun kesedihan bagi Nabi Muhammad, yaitu di mana 2 orang tunggak utama Nabi Muhammad telah pergi meninggalkannya, yaitu pacinnya Abu Thalib dan istrinya Khadijah bin Khuwailid. Tahun ini merupakan tahun kesedihan bagi Nabi Muhammad karena kehilangan 2 tunggak utamanya. Namun Allah telah menghadiahkan Nabi Muhammad ini hadiah, yaitu berupa solat yang terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj, seperti firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu binuriyah min ayatina innahu huwas samiul basir, yang bermaksud Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya yaitu Muhammad pada malam hari dari Masjidil Haram dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestina, yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah Jualah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Nabi Muhammad telah melalui banyak cabaran semasa berdakwah. Nabi Muhammad pernah dihina, dilontar batu dan sebagainya. Namun Nabi Muhammad tetap senyum dan tidak membalas keburukan. Malah Nabi Muhammad membalas dengan senyuman, kelembutan, kebaikan. Oleh itu, maka sebagai pengajaran bagi kita semua umat Islam ialah kita jadikanlah kisah Nabi Ulul Azmi ini sebagai teladan dan pengajaran hidup kepada kita, karena kisah Ulul Azmi ini banyak mengajarkan kita tentang sentiasa bertabah dan istiqomah dalam menyampaikan dakwah. Karena dakwah ini memang banyak cabaran dan kesulitan, namun di setiap kesulitan itu ada Allah yang Maha mempermudahkan. Insyaallah itu saja pada bagian saya. Terima kasih. Secara kesimpulannya, Al-Quran dan kisah para Rasul Ulul Azmi memberikan pelajaran yang sangat besar kepada umat Islam. Melalui kisah mereka, kita dapat memahami bahwa
Kejayaan dalam perjuangan menegakkan agama memerlukan keteguhan iman, kesabaran yang tinggi, serta keyakinan sepenuhnya kepada janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rasul ini berhadapan dengan berbagai ujian yang berat, namun mereka tetap sabar, tidak berputus asa dan terus berpegang kepada tauhid. Oleh itu, umat Islam hendaklah menjadikan kisah ulul azmi sebagai teladan dalam kehidupan seharian dengan mengamalkan sifat sabar, berani, menyampaikan kebenaran serta berusaha memperbaiki diri dan akhlak. Semoga kita tergolong dalam kalangan hamba Allah yang istiqomah dalam keimanan serta sentiasa menjadikan Al-Quran sebagai panduan hidup.